Uh, pada petang ini saya terpanggil ya untuk memberikan penerangan sedikitlah terutama sekali berkaitan dengan siasatan dalam kes Adlan untuk maklumat tuan-tuan puan-puan hadirin sekalian saya tidak menyokong sesiapa eh. Uh, saya ni bebas dan saya membuat PC ni atas uh, apa ni NGO saya punya nama iaitu MCCC, Malaysian County Crime Care. Kerana kebelakangan ini saya lihatkan banyak perkara-perkara yang dikeluarkan melalui media, terutama sekali dalam kes Alan fakta-fakta kadang-kala -kadang termasuk fiksyen. Ya, bukan fakta sebenar. Jadi saya terpanggil untuk memberi penerangan supaya masyarakat faham tentang siasatan yang dilakukan. Saya bukan saya yang menyiasat kes ini tetapi pada masa itu saya adalah ketua polis negara dan saya memantau siasatan yang dijalankan oleh pegawai-pegawai bawahan saya. Siasatan kes ini bermula daripada laporan orang hilang. Okay. Laporan orang hilang. Di mana kita menerima laporan yang menyatakan bahawa seorang wanita Mongolia bernama Adlan Tuya telah misik atau perhilang di atas itu saya telah meminta pihak polis untuk membuka sasatan orang hilang dan saya telah memberitahu pada ketua sasatan jenayah bahawa sasatan perlu dijalankan dengan teliti pandangkan ini pelancong pada mula saya ingat ini pelancong apabila pelancong hilang ke ya, pelancong asing hilang dalam negeri kita kalau tidak dijumpai kita berasa malu dan berkemungkinan juga orang yang hilang ini tadi boleh menjadi sebahagian daripada mangsa jenayah oleh sebab itu saya telah mengarahkan pengarah uh, Jabatan Sertan Jenayah untuk meneliti dan memantau siasatan tersebut dengan dengan teliti. Selepas siasatan itu dijalankan, saya juga dapat tahu dan telah dimaklumkan bahawa sebelum dia menghilangkan diri, dia Adlan Tia telah membuat laporan polis di Balai Polis Brickfield. Ya. Yeah. Laporan polis itu menyebut bahawa dia telah diharas dan diugut oleh seseorang. Okay. Dia datang ke sini untuk menuntut ada minta wang. Tetapi akibat daripada rakan lelaki dia. Tetapi dia telah diugut dan telah diharas. Dan jika berlaku apa-apa pada diri dia, orang inilah yang bertanggungjawab. Okay? Dan disebut nama orang itu dalam laporan polis tersebut. Okay? Seperti mana tuan tuan yang telah mengetahui bahawa lepas itu kita kenali sebagai Razak Baginda. Okay? So hasil siasatan juga mendapati bahawa ada dua orang pegawai polis yang terlibat pada malam dia hilang ya. Ini telah diberi keterangan oleh saksi-saksi yang memberi statement pada polis Terutama sekali pemandu teksi yang membawa dia ke sana Dan lain-lain saksi yang telah kita kumpulkan dan daripada itu itu tadi kita dapati bahawa dia telah dibawa ke satu tempat di Bukit Cerakah. Ya, itu daripada keterangan saksi. Ya. Dan hasil daripada maklumat-maklumat yang kita perolehi Saya telah mengarahkan bahawa Dua anggota polis tersebut ditangkap okay. Pada masa itu, beliau tidak ada di sini Mereka telah membuat tugas Mengekskort Perdana Menteri Tun Abdullah ke Keluar negara Jadi saya telah mengarahkan Ketua UTK Untuk pergi ke negara tersebut dan memanggil dia balik dengan menyatakan bahawa ada tugas khas untuk diberi apabila dia balik dan apabila sampai ke Kuala Lumpur saya telah mengarahkan tangkapan di buat Lumpur terakhir selepas Perdana Menteri Tun Abdullah Badawi balik ke Malaysia, saya telah memberi briefing kepada beliau tentang kes ini dan memberitahu siapakah mereka mereka yang terlibat dalam kes kehilangan wanita ini. Pada masa itu kita belum tahu kena bunuh ke apa belum tahu. Masih dalam siasatan ya. Dan saya juga membrief mengatakan bahawa pihak polis ingin menangkap Razak Baginda. Okay. Dan lepas itu Tuan Abdullah Badawi telah meminta saya untuk brief Timbalan Perdana Menteri Tentang perkara Saya kata tak perlu Kan Perdana Menteri saya brief Perdana Menteri saja Tapi dia telah meminta saya brief Timbalan Perdana Menteri Saya kemudian menghubungi Tuan Perdana Menteri Mengatakan saya nak berjumpa Di atas arahan Perdana Menteri Apabila saya berjumpa beliau Saya telah memberitahu bahawa saya ingin menangkap Razak Baginda kerana penglibatan dengan kes orang yang hilang ya? dan timbalan Perdana Menteri pada masa itu menyatakan bahawa itu your job mana yang disuruh saya tangkap lah <laughs> okay? so sasatan itu tadi telah berjalan sehinggalah kita mendapat maklumat-maklumat tertentu di mana akhirnya kita dapat tahu bahawa mangsa ini telah dibunuh kemudian badannya telah diletupkan okay. dan lepas itu uh, mereka bertiga ini tadi telah dituduh di mahkamah di atas kesalahan yang dilakukan kerana membunuh dan Razak Baginda dituduh kerana affecting ataupun uh, menjadi rakan sejenayah berkaitan dengan pelakuan jenayah yang telah dilakukan ya yeah. Siasatan juga menunjukkan bahawa memang ada hubungan antara dua anggota polis ini tadi dengan Razak Baginda Pas jawab SMS. Dan ini telah digunakan sebagai keterangan di mahkamah. Ya? Jadi, siasatan polis juga tidak menunjukkan ada penglibatan Datuk Seri Najib sendiri hilang kes ini. There's no evidence to show that ada penglibatan Dato' Sri Najib dalam kes ini. Tetapi kes ini telah banyak dikeluarkan uh, allegation. Kononnya uh, ada gambar yang dikeluarkan dia makan bersama dengan uh, Perdana Menteri eh, sekarang ini, iaitu Najib dengan uh, Razak Baginda, Dan kemudian disiasat gambar itulah gambar palsu. <laughs> okay? Jadi, perkara ini telah disensasikan dengan banyak berita-berita yang tidak betul. Dan semua saksi telah memberi keterangan di mahkamah termasuk PI Balak telah memberi keterangan di mahkamah. Tetapi selepas memberi keterangan, ada pula pihak yang telah membuat statutory declaration. Yang menyatakan sebaliknya. Ha, itu kita heran, mengapa tidak didedahkan dalam mahkamah, tetapi apabila kes dah habis berjalan kemudian dibuat setuju declaration ha, dengan sokongan pihak-pihak tertentu jadi kita melihatkan bahawa ini adalah satu perkara uh, yang cuba untuk mengaitkan kes ini dengan seseorang okay? dan dan uh, baru-baru ini Al Jazeera telah membuat video klip berkaitan sasatan kes ini ya. pada mulanya betul seperti mana yang saya beritahu tadi Alan Tuya buat report dan all that semua betul tapi akhirnya berbeza sedikit apabila dia masukkan SDPI bala kemudian dia interview seseorang yang mengatakan bahawa Razak Baginda yang menembak ok so ini adalah perkara baru yang diintroduce selepas kes ini bicara tadi mahkamah. Jadi dalam perkara ini sesiapa yang mempunyai maklumat-maklumat tertentu ataupun petunjuk-petunjuk tertentu yang boleh menunjukkan bahawa ada orang lain yang terlibat dalam kes pembunuhan ini dan kemudiannya boleh dijadikan keterangan harap buat report pada pihak polis so that polis boleh menyiasat sama ada allegation atau atau uh, tuduhan yang dibuat tadi benar ataupun tidak jangan yeah? kita buat cerita je lepas tu tak, tak berani buat report if you have the evidence lodge a police report polis tidak akan menutup apa, -apa. ya yeah? polis tidak akan menutup apa -apa. so itu yang saya nak menyatakan sebab saya pentingkan kebenaran saya tidak menyokong sesiapa Saya tak sokong uh, Perdana Menteri ke Saya tak sokong Pembangkang ke Bagi saya Rakyat Malaysia perlu Tahu Fakta-fakta kebenaran Tapi dalam kes ini malangnya Razak Bangida telah dibebaskan Banyak orang tanya pasal motif Apa motif dia membunuh orang so, kalau kita tahu pasal motif mangsa sendiri dia buat report apa sebab dia diurut okay. kalau mangsa sendiri dah buat report apa sebab dia urut, itulah motifnya <coughs> okay. ha, itu motif motif penting di dalam kes-kes circumstantial evidence iaitu okay, evidence circumstantial di mana orang tak nampak siapa yang melakukannya motif penting tetapi kalau ada saksi-saksi yang menyatakan bahawa orang inilah yang membunuhnya Maka motif tidaklah begitu penting sangat untuk dibuktikan di mahkamah Because you know who is the one who commit the crime okay? Ini dari segi undang-undang pula saya beritahu eh? Okay, saya beritahu. Jadi itu yang saya nak beritahu sekarang ni Bahawa kita perlu jaga-jaga Jadi sesiapa yang ada maklumat, ini saya cakap terus terang Jangan buat cerita, jadikan polemik Sesiapa yang ada maklumat Sekiranya mana-mana orang lain yang terlibat dengan siasatan pembunuhan ini okay, Sila buat laporan polis Berani buat laporan polis Jangan buat cerita saja okay? Apabila you buat laporan polis dengan maklumat-maklumat yang baru ini tadi Maka pihak polis akan menjalankan siasatan untuk mendapatkan keterangan yang baru untuk mengaitkan siapa-siapa yang terlibat dengan jenayah tersebut Okey? Nah, Itu yang saya nak sembetolah. Kalau tidak dia jadi polemik. Orang kata dia ni dia, dia, dia ni tak mengaku jadi macam macam drama. Kita tak mau drama la ni. <laughs> so ini any question? Itu je saya nak beritahu uh, jadi pandangan sesi adakah yang hantar tajuk buat ni satu konflik jadi macam saya nampak bahawa ini adalah satu cara untuk orang mempertikaikan kredibiliti pemimpin kita yang dikatakan terlibat. Itu saja. Kredibiliti. Okay? Tapi kalau you buat pemahaman mengatakan bahawa orang ini terlibat tetapi tidak memberikan fakta-fakta yang sah macam mana dia terlibat, itu adalah untuk menjatuhkan kredibiliti. Okay? Boleh ke? Laporan boleh dibuat kepada yang Boleh. Laporan boleh dibuat dan juga orang-orang yang uh, merasakan bahawa diri dia difitnah boleh mengambil tindakan uh, civil suit terhadap Al Jazeera. Okay. Itu adalah uh, ruang yang diberi pada seseorang yang di apa ini yang merasakan diri dia tu tadi telah difitnah untuk dijatuhkan kredibiliti. Okay. Siapa sebab tahu dan dengan ibadah dan menteri? Saya tak minta kebenaran. Saya diarah oleh Perdana Menteri untuk memaklumkan pada timbalan Perdana Menteri. Dan Raja Baginda adalah penasihat dia. Kalau saya tak terima arahan, saya tak akan pergi jumpa. Nanti malam pun. Okay? Kerana saya dah, dah brief kepada Perdana Menteri sendiri. Okay. Lain soalan? Kalau ada. Polis tak ambil apa? Sirul. Oh, pasal polis tak ambil. Okey. Ini masalah uh, masalah jurisdiction. undang-undang uh, di negara lain. Okey. Apabila Sirul pergi ke sana dia telah diletakkan di tempat tahanan. Ya, yeah. oleh kerana dia ini tadi uh, dianggap sebagai orang yang dikendaki. Okey, kerana dia masih belum jatuh hukum. Tetapi dia telah dijatuhkan hukum hukum mati. Gantung eh. Jadi Australia tidak mengiktiraf hukuman gantung. Jadi dia tidak benarkan orang tadi dibawa balik. Kerana dia tidak mengiktiraf hukuman capital punishment. Okey. Itu sebab dia masih di sana. Jadi pihak kita tidak boleh meminta dia balik sehingga ada keputusan sama ada hukuman diterima boleh digantung atau tidak faham tak? Ha, pasal ini jurisdiction, eh? pasal dia berlainan undang-undang sama juga macam extradition extradition extradisi seseorang apabila seseorang itu tadi keluar apa ni, melakukan satu kesalahan di sini tetapi kesalahan itu tadi tidak menjadi satu kesalahan di negara itu maka polis tak boleh nak extradisi Okey, dia mesti dual criminality. Baru boleh di ekstradisi. Ini dari segi bidang kuasa undang-undang. Ya. -undang. Yeah? Si Rul tak bersalah Yalah kalau siasatan menunjukkan bahawa dia terlibat dengan pengguna itu bersalah lah ya? Yeah yang dikatakan tak bersalah tu macam mana itu saya tak tahu because apabila siasatan menunjukkan bahawa dia terlibat sama dalam pakatan untuk pembunuh itu salah lah ya? tetapi kalau nak kata dia tak bersalah macam mana tak bersalah pula saya pun tak tahu lah ok dalam dokumentari Al-Jazeera Ad dia ada menjelaskan bahawa perbualan SMS di antara Sibu dan juga yang mengatakan dia tidak akan menjatuhkan TN. Dia? dia? tidak akan menjatuhkan TN. Tapi sebaliknya dalam lukisan itu dia minta uang. Ah, itu saya tak tahu. Dia minta uang, tak minta uang itu saya tak tahu. Kerana dia dekat sana. Saya pun tak tengok benda itu kan. Ya. <laughs> itu saya tak tahu. Kalau dia minta uang, it's blackmailing. Ya? Asal pun nak minta uang? Ya? Dia tak perlu minta uang. Ya? Okay? dia tak minta uang, ASP Musa ah, bukan ASP masa tu dia ACP ya. Okey. ACP Musa telah diambil statement. Kalau dia kita siasat dia juga. Tetapi mengapa dia tidak dipanggil untuk menjadi saksi itu bukan bidang kuasa kami. Itu bidang kuasa mahkamah dan peguam peguam apa ni peguam DPP. Dia ya, cara. Ya. Pendawa eh. itu bukan bidang kuasa kami. Kami ambil statement saja. Sebab tu sama ada statement tu tadi nak digunakan di mahkamah atau tidak itu terserah kepada pihak apa ni peguam negara peguam peguam negara eh? Ya, lain soalan. Jadi itulah saya minta eh siapa-siapa yang ada maklumat lanjut yang boleh memberikan petunjuk baru berkaitan dengan kes ini sila buat laporan polis. Polis dia akan tutup. Eh? Okey. Tetapi janganlah kita buat cerita yang tak boleh disahkan. Yang boleh menjatuhkan maruah susah orang. Lah. Itu penting. Yeah. Kalau ada pembuktian yang disahkan, kau report. Tak ada masalah. Kita memang ada keadilan dalam negara ini. Boleh, pasal tak boleh kalau ada petunjuk baru. Okay, petunjuk baru. Saya dah cakap banyak kali lah. Ini bukan kali pertama saya cakap tentang kes ini. Saya telah diinterview oleh Malaysia, Malaysia Insider dulu. Dan pernah saya bercakap tapi bila dia ulang-ulangkan semula Saya nampak sangat macam ada agenda Tertentu Okey Yang okay, lain soalan Maksudnya aku dah sudah bagi tu Masa boleh pagi tu di mahkamah <coughs> Kalau ada keterangan baru Tapi dia sudah dibebaskan Tak kira kita boleh nak cari balik Kalau ada keterangan baru lah <laughs> Okey kalau ada petunjuk baru ni saya kata new evidence. Dia masuk juga dengan dakwaan dari al tak masuk, tak masuk. Okay. Anything else? Lain soalan? Ada tak ada? Lain-lain soalan pada ini? <laughs> just uh, just to clarify the purpose for you to call this cross uh, conference is uh, to defend the government. Uh, I'm not defending anyone. I'm just clarify so that people must know the truth. I'm not defending anyone. Who am I to defend? i'm not a lawyer, so to defend them. <laughs> i'm a retired igp. <laughs> uh, what is the, what is your comment that uh, the, the, the motive is not established in the court of prosecution. motive um, not established. motive for the murder. Uh, uh, as i've said, that the motive is as what has, has been reported by the victim himself. That's the motive. The victim lost a report. <coughs> okay. Why was she harassed? Because she asked for money. So that is the motive. So, just to clarify, you're saying that the Al Jazeera documentary, the ending part is. Ia fiksyen. Hahaha. Antri dah. Jadi kenapa orang satu yang adik kita pilih Itu mana saya tahu. Dia boyfriend dia dia kata. Boyfriend <coughs> dia. <coughs> dia dalam <coughs> di hubungan boyfriend girlfriend. Dia tahu kadang kita bagi kat dia dengan girlfriend kita kan. Kita tak tahu dah kan. Tapi dalam laporan polis mana ada. Tak, tak sebut. Kenapa tak sebut. Okay eh Datuk ada kata kecewa dengan samakan mahkamah yang lepaskan rakan-rakan kita. Saya nak kata kecewa pasal kita dah buat kerja kan. Tetapi apa-apa keputusan daripada mahkamah kita kena terima. Kecewa tak kecewa itu belakang kira. Apa yang mahkamah telah putuskan biar tu accept. Okey. Kalau dia ialah hubungan pasangan Jadi kenapa dia minta Atau kan Atau kan itu Untuk dia bingung. mana Apakah saya tahu Saya pun tak tahu apa Razak baginda review to the police mungkin, Dia kena mana Polis bukan perlu tanya dia Tak perlu We want to solve the case ni Okay Mungkin ini punca kematian dia Ya memanglah punca dia duit lah okay. Tapi kenapa? Sebab dia minta Sebab Itu hanya Razak baginda lah Yang tanya saya <laughs> Okay tidak bersuara lagi. Bagaimana dengan jaminan keselamatan si, maksudnya individu-individu yang mungkin terkena undi baru pada pihak polis? Well, siapa-siapa saksi di negara kita ni ada perlindungan saksi, okay? So kalau you jadi saksi, you menganggapkan bahawa you uh, apa ni? You punya keselamatan tergugat. maklum pada polis lah. So kita akan jaga you lah ada lagi juga intimidation of witnesses act ada akta yang menakut-nakutkan saksi pun ada bukan tak ada kan apa report lah so that we can arrest ada juga akta yang memberi rasuah pada saksi ada juga okay. siapa yang beri rasuah pada saksi untuk membuat keterangan bohong pun boleh juga kena ambil tindakan tetapi kena buat report lah dia tak buat report mana polis tahu okay. Okey. Lain soalan? Tak ada? Ini aje. ya. Okey, lain-lain tak ada ya. Lain-lain isu tak ada. Ya? Uh, perimpunan 16. Ah, oh, nak belajar tadi. Okey. Sekarang ni dunia dah berbeza. Ya. Kalau dulu nak buat perhimpunan ianya dalam garis panduan di bawah akta polis. Tapi sekarang kita ada akta perhimpunan aman Mengikut akta ini tadi Polis perlu benarkan Orang untuk berhimpun Kebebasan bersuara Dan semuanya bebas lah ya Jadi saya rasa Kalau dia melakukan satu perhimpunan aman Maka dia berhak lah untuk Mengadakan perhimpunan Tak kira sama ada sekarang ni Resis ke, Chauvinis ke komunis ke nak ada perhimpunan dibolehkan. Itu yang you all nak kan. So kita kena terima lah. Ya, yeah? tapi polis kena jagalah itu je. Jangan ada sesuatu perkara yang berlaku yang boleh merosakkan keselamatan itu saja. Because you want that law. You nakkan kebebasan. So Resis ke, Chauvinis ke, Komunis ke, nak buat perhimpunan, buatlah. Tak dia. Kan? Ha, tapi polis perlu jaga-jaga lah. Okay? Supaya tidak timbul masalah.